Oke. Allah. Hai guys, Monish. Okay guys, today Monish tiba-tiba buat vlog sebab kekevian selain macam sikit. Hari ni Onish tak tahulah kita orang gimana. Hari ni kita orang lawatan tau. Kita gimana, Onish? Kita nak pergi, tak tahu. Kita nak pergi Wow Animation. Hari ni kita orang akan pergi Wow Animation. Onish rasa hari ni hari vlog yang paling menarik lah Onish rasa. Tapi sebelum vlog ni start, make sure korang like. Sorry lah sebab vlog. Make sure korang like, subscribe ke bawah. Dan jangan lupa tekan lonceng sebelah tu supaya dapat video ni. Siap, bila-bila je. Hai, saya kawan Oni. Bukan tidur je ambil kamera. Ni kawan saya. Dia kan, ada ayam tau. Jangan tengok lama-lama, tak baik. Kelab sini lah. Dia ni kan, suka sangat ambil kamera orang daripada hari tu lagi. Pemandangan yang telah berlalu. Sembung. Mata tahu tak kita datang sana? Tak pasti lah. So kita orang maybe baru suku berjalan kan. Ha? Kamera kat sini. Oh, ha sini. Okay guys, tadi kita orang pun lupa dengar apa tu? Takliman eh? Perceraian. Ceramah. Berceramah. Perceraian. Jadi kita mula pada dengar apa tu? Isteri macam mana dorong buat Angel Ali. Macam mana company ni start, macam mana apa lagi. Let's go.